Hari ini aku nak cakap pasal suatu benda yang tak habis-habislah orang bercakap dari dulu-dulu sampai sekarang daripada zaman BN ke PH daripada PH sampai ke PN pintu depan pintu belakang video segala mana keluar RUU Rang Undang-undang 355 yang mana dulu pernah dicadangkan oleh pihak PAS parti Islam se-Malaysia ha, seorang pas-pas ni yang tengah tengok ha, kau dengar betul-betul apa aku nak cakap contohnya daripada kalau dulu penjara 3 tahun naik ke 30 tahun denda 5000 jadi 100000 kalau sebat boleh sampai 100 kali atas kesalahan-kesalahan uh, syariah lah kau boleh tengok balik dekat enactment enactment jenayah syariah tu bila orang semua sibuk pasal RU kata tak adil lah trigger lah kata ini tak melambangkan ciri-ciri negara progresif lah negara liberal lah negara yang maju lah maju kepala otak kau kau kena faham satu benda pindaan undang-undang ni dalam apa jenis undang-undang pun akan berlaku sepanjang masa Bukannya dari, dari sudut syariah semata-mata Kalau kau tengok ni Aku bawa ni kalau kau tak percaya apa aku cakap Akta-akta ni sebuah Dinet Act Ataupun Akta Mahkamah rendah. Contohnya, dulu masa sebelum pindaan, seseorang boleh memulakan tindakan undang-undang sivil, -undang contohnya di mahkamah magistrat untuk apa-apa di dalam lingkungan nilai RM25,000 saja. Mahkamah session sehingga RM250,000. Lebih daripada RM250,000, engkau terus pergi dekat mahkamah tinggi. Tetapi lepas pindaan dibuat daripada 25,000 terus jadi sampai 100,000 bidang kuasa mahkamah magistrat daripada 250,000 yang boleh didengar di mahkamah session boleh terus pergi kepada nilai 1 juta dan apa-apa nilai selepas 1 juta 1 sen engkau boleh pergi kepada mahkamah tinggi pindaan ini dibuat pindaan ini ini undang-undang civil undang-undang yang terpakai bukan saja uh, orang Melayu Cina India orang Iban ke apa ke kaum-kaum etnik pandai lelah Rino sekalipun akan terpakai kat dia orang juga jadi apa yang aku nak cakap dekat sini bila korang tengok satu pindaan just because ada perkataan syariah ada perkataan Islam. Ah, jadi mulalah masing-masing semua menggelabah terpusing-pusing sana sini tak kena nak duduk diam. Sebab ada perkataan Islam tetapi di dalam ruang lingkup undang-undang sivil -undang di Malaysia pun sama juga terdapat pindaan-pindaan macam ni. Aku sebagai peguam kadang-kadang aku rasa ada juga undang-undang yang rasa berat sebelah dan sebagainya. Sebab itulah kita ada mahkamah. Mahkamah akan menilai berdasarkan undang-undang yang ada dan kita cuba reason out balik apa yang kita cuba hujahkan di mahkamah dan mahkamah akan membuat dapatan dari segi fakta dan undang-undang tolonglah buanglah rasa prejudis terhadap agama, prejudis terhadap bangsa, bahasa, rambut color blonde, rambut aku ni letak tepi dan hanya tumpukan kepada keesahan undang-undang. Bukan kau nak membawa macam mak esah tepi rumah kau. Bila sebut pasal hudud, hudud bukannya potong tangan, potong kaki, potong lidah, potong rambut kau semua. Aku bukan orang yang qualified nak cakap benda ni sebab aku bukan pengamal undang-undang syariah. Orang lain boleh cakap pasal benda ni. Tapi yang apa yang aku faham kita dikawal oleh perlembagaan. Di dalam perlembagaan sangat jelas mengatakan bahawa undang-undang yang tertinggi di negara kita adalah perlembagaan persekutuan yang mana apa-apa undang-undang yang bercanggah dengan apa yang perlembagaan bagi akan jadi terbatal dan undang-undang Islam ataupun undang-undang syariah hanya terpakai di dalam konteks amalan syariah di dalam setiap negeri jadi seki apa yang dikatakan rang undang-undang persendirian RUU 355 tu bukan sahaja terpakai ke satu Malaysia terpakai untuk enactment syariah dalam negeri yang tertentu kau tahu tak negeri mana? kau tak tahu kan? kau tahu menjerit je, bercakap je kalau orang kata macam Taliban lah ni macam undang-undang dekat Pakistan lah apa lah kau kena faham our very unique Malaysian legal system because our system has its own way of operation jadi kalau kau sendiri tak faham macam mana sistem tu beroperasi kau tak boleh nak terus kutuk kalau kau rasa takut sangat dengan pindaan-pindaan macam ni, kenapa tak rasa takut dengan pindaan-pindaan undang-undang sivil yang lain? Sebenarnya when we talk about Sharia law, it's not just about cutting off hands or limbs of a person. There's more to it. And even if that was to be implemented, I'm very certain that there is a very solid structure to that. But even if there is no solid structure, it's Always up for question by way of legal challenge in court. Why? Because we actually have a legal system that accommodates that very challenge that one has towards something if he or she feels that that law is not in line with the federal constitution. So be fair in your thinking and your opinion.